Dia impact dia mati lah. Oh, dia dia mati eh. Tangkap yang kat sana. Tak dah mati. Yang kita beli kat Tesco tu dia tu. You want to catch that one kat bawah tu? Dia tu, dia 200 tu. Angkat je. Macam mana nak masak ni sebab dia hidup. Dia masih hidup lagi. See? Oh my god.